ni kita ada dekat Taman Botani untuk sesi outdoor selepas majlis bersanding. Dan agak berapa lama tu? Tak tahu, tengok keadaan lah. Tak mungkin kita nak pukul 6 kan. Sekarang jam cukup? InsyaAllah. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am. You know it's true. Everything.